Dan jangan terlalu mengaitkan soal-soal mazhab bersabit dengan sunnah Rasulullah SAW. Ya? Kan? Ada dalil yang sahih, walaupun tak ada dalam mazhab kita boleh go for it. That is fine. Tak ada masalah sama sekali. Hadis Nu'man bin Bashir dalam sunnah Abi Dawud, Nabi kata doa mukhul ibadah. Doa ni adalah inti ibadah. Selain daripada dia tali hubungan kita dengan Allah, dia adalah inti kepada ibadah. Sebab itu sebagai besar ibadah tak lekang daripada doa. Semayang umpamanya, Allah banyak doa nak semayang. Betul tak? Hatta semayang tu sendiri ada doa. Kita belajar fiqhus solat, the science of prayer. Hak mula-mula sekali kita belajar ialah definisi semayang, the definition of prayer. Apa itu semayang? Mahiyas solat. What is prayer? As-solah hiya doa. Semayang adalah doa secara bahasanya, secara literalnya. Ya? Doa tu sendiri, semayang tu sendiri ada doa. Sebab itu seluruh semayang dipenuhi dengan doa. Bila doa dalam semayang? Qiyam ada doa. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ada doa lah. Tu pasal kita amin. Kan? Qiyam ada doa. Ataupun kita baca ayat-ayat tertentu, digalakkan juga kita doa. Tak kira lah semayang seorang ke, semayang jemaah ke, tapi syarat kita kena tahu maksud lah ya. Pasal Nabi SAW bila baginda semayang, kata Huzaifah bin Al-Yaman dalam Sahih Muslim ataupun Bukhari, kan Nabi idza marra bi ayati rahmatin tawaqqafa wa sa'ala. Nabi bila baca suatu ayat ada rahmat Allah, Nabi akan berhenti dan Nabi doa. Wa idza marra bi ayati azabin waqafa atau tawaqqafa thumma ta'awwaza. Nabi bila lalu satu ayat tentang azab, boleh jadi ayat tentang neraka ataupun azab-azab kaum terdahulu, Nabi akan berhenti dan Nabi akan minta berlindung daripada Allah. Masa rukuk ada doa ke? Setahu saya tak ada ustaz. Saya baca subhana rabbiyal azim ataupun subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Mana ada doa ustaz? Apa pula tak adanya? Nabi di hujung usianya, Nabi banyak baca ketika rukuk, subhanakallahumma wa bihamdika Allahumma ighfirli. Kata Aisyah radhiyallahu taala anha dalam Sahih Muslim, di hujung-hujung usia Nabi, Nabi banyak baca subhanakallahumma bihamdika Allahumma ighfirli. Nabi bukan hanya sekadar berzikir kepada Allah, tapi Nabi minta pengampunan. Pasal orang nak mati kan, Nabi dah tahu dah. Dia dah dapat rasa pasal dah turun surah iza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Dan surah ni Allah Ta'ala suruh bukan hanya berzikir kepada Allah, tapi minta ampun juga. Dan surah ini di sisi majoriti para ulama ialah surah terakhir diturunkan. Dan bila surah ini diturunkan, Nabi seolah isyarat kepada Rasulullah bahawa dakwahnya sudah habis, hampir habis, dan dia pun nak dijemput oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi dia mula banyak membaca subhanallah wa bihamdi. Kata Aisyah dalam Muslim, kana Nabi yusi ayyakul fi ruku'ihi wa sujudihi. Sebenarnya Nabi baca lain lah, tapi bila di hujung usia, Nabi banyak membaca ketika rukuk dan ketika sujud, subhanallah wa bihamdika Allahumma ighfirli. Maksudnya Allah dengan kepujianmu, ampunkanlah dosaku. Nabi doa minta pengampunan ketika rukuk. Sebab itu kata para ulama, boleh juga dibaca. Hatta yang standard dalam mazhab Syafi'i, umpama kata Az-Zuhaili dalam Al-Mu'tamad fi Fiqh Syafi'i, katanya yustahabbud du'a inda ruku', dan digalakkan doa ketika rukuk. Masa rukuk boleh doa. Sami Allahu liman hamidah, Rabbana walakal hamdu. Macam tak ada doa ya. Tapi kunut doa. Betul tak? Ke bukan doa? Doa lah. Doa juga tu kunut. Kira mahalul doa. I'tidal ni juga ada tempat doa. Ya. Bila mana kita kunut dalam setengah-setengah semayang. Boleh jadi kita kunut ketika solat subuh, boleh jadi. Ataupun kita kunut pada solat-solat yang lain. Ya. Pasal kunut ni bukan ada dalam subuh saja. Kan? Kunut juga ada dalam solat witir. Tuan-tuan semayang witir kunut tak? Kunutlah sekali-sekala. Mazhab Syafi'i kunut setahun sekali ustaz, 10 terakhir bulan Ramadan.
Habis tu kalau kunut dalam witir tak sah lah. Masalah lain tu kita tak boleh amal. Sunnah Rasulullah SAW. Walaupun tak dipilih oleh mazhab Syafi'i, dia lebih menekankan witir ketika Ramadan. Tapi di sisi sebagian para ulama yang lain masih menggalakkan witir ketika kunut ketika witir. Kalau kita tak buat selalu pun sekali-sekala kerana doa. Kalau ikut mazhab Hanafi, every night, setiap kali kamu witir, kamu kunut, amat digalakkan di sisi mereka. Kita tak kunut every witir pun tak apalah, tapi once a while kita doa witir, kita kunut, ya. Kenapa? Kerana doa tak ada riwayat sahih daripada Nabi membaca ketika witir. Walaupun kita tak buat selalu, tapi sekali-sekala, that is fine. Tak ada masalah sama sekali. Tak ada orang kata kalau witir juga tak sah semayang. Tak ada. Isu dia afdal tak afdal saja. Jangan salah sangka pula. Afdal tak afdal. Dan jangan terlalu mengaitkan soal-soal mazhab bersabit dengan sunnah Rasulullah SAW. Kan? Ada dalil yang sahih, walaupun tak ada dalam mazhab kita, kita boleh go for it. Kan? Contohnya hal-hal seumpama ini. Boleh witir, kunutlah sekali-sekala walaupun tidak selalu. Pasal dia doa. Dan kalau nak kira waktu tuan baca masa kunut subuh tu, Allahumma hdini fi man hadait wa afini fi man afait wa tawallani fi man tawallit sampai akhir, tu bukan doa masa kunut subuh. Kunut subuh tak ada riwayat doa macam mana, tak ada. Kunut subuh hanya ada dua. Satu riwayat Hasan bin Ali yang tuan baca, Allahumma hdini fi man hadait wa afini fi man afait. Satu lagi kunut riwayat Umar Al-Khattab. Tuan tak baca lah ya, dia agak panjang. Kedua-dua ini kunut dalam witir, bukan kunut dalam subuh. Lepas tu kata Imam Nawawi, kunutus subuh la yata'ayyan lafzuhu. Kunut subuh ni kita boleh baca mana doa yang kita mahu, kata Imam Nawawi rahimahullah. Pasal dalam sunnah tak ada satu riwayat lafaz kunut tu macam mana. Bolehlah kita baca Allahumma hdini, tapi nak cerita asal tu, lafaz Hasan bin Ali tu yang diajar oleh Rasulullah, dia kata allamani Rasulullah al-qunut fil witr. Nabi ajar aku kunut dalam witir. Allahumma hdini fi man hadait wa afini fi man afait. Jadi kunut witir, kunut atau tuan baca masa subuh tu kunut witir, bukan kunut subuh. Jadi ada kunut dalam witir. Lagi boleh jadi ada kunut nazilah, sujud, of course lah doa. Aqrabu ma yakunul abdu min rabbih wa huwa sajid fa aksiru fihi du'a fa qaminun ayustajabu lakum. Nabi sebut hadis Muslim daripada Abi Hurairah, dinukil hatta oleh Imam Nawawi dalam Al-Azkar. Kata Nabi, tempat yang paling hampir kita dengan Allah ketika sujud. Bila kita sujud tu kita dekat dengan Allah. Aqrabu ma yakunul abdu min rabbih wa huwa sajid. Nabi kata tempat kita paling dekat dengan Allah ialah ketika kita sujud. Tak nampak pun Allah. Kita dekat dengan Allah lah. Paling dekat, bukan dekat, paling dekat. Fa'aksiru fi doa. Nabi kata maka perbanyakkanlah doa. Faqaminun ayustajaba lakum. Mudah-mudahan kamu akan dimustajabkan. Sebab itu ulama sepakat, waktu sujud adalah waktu kita digalakkan memperbanyakkan doa. Jangan hanya memadai dengan subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, baca zikir itu je daripada dulu sampai sekarang. Baca doa, Allahumma inni as'alukal afiyah fid dunya wal akhirah. Kalau kita berjemaah, selagi mana imam tidak mengangkat kepalanya, penuhkan dengan doa. Tapi kalau imam dah bangun, kita kena bergeraklah, jangan baca doa lagi, makruh. Ya. Dan bila kita sembahyang seorang, lama kalah sujud untuk kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu waktu yang paling bagus nak doa, ya. Dan tidak tertentu pada mana-mana sujud. Ada orang bila sembahyang, rakaat akhir dia sujud lama je, ya. Termasuk imam juga.
Kadang-kadang imam pun nak belajar banyak fiqh solat, fiqh semayang kena banyak belajar. Jangan membeza-bezakan antara satu sujud dengan yang lain. Kalau sekali-sekala maybe kita pun nak ukur jarak sujud ni susah juga. Adalah sekali-sekala imam dia sujud panjang waktu rakaat pertama, kadang-kadang dia sujud panjang waktu rakaat kedua, tak adalah panjang sangat tapi ada beza lah ya. Tapi kalau asas semayang je sujud akhir dia lama. Asas semayang je sujud akhir dia lama imam kita. Itu imam nak kena buka balik buku fiqhus solat, fiqh semayang. Ya? Jangan kita melazimi hal-hal seumpama itu. Jadi orang di belakang akan anggap sujud akhir ni sunat panjang kot. Tak ada. Sujud semua sama di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Boleh baca mana-mana sujud. Ya. Jadi the whole prayer. Duduk antara dua sujud doa. Tasyahud doa. Sebab itu bila tuan-tuan baca fil alamin innaka hamidum majid, jangan berhenti setakat tu. Baca doa-doa yang kita tahu. Bukan ketika salam tu. Ketika salam tak ada doa. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Salam bukan mahalul doa, bukan tempat doa. Ada orang baca doa tu. Ada orang baca doa belum tentu betul. Ada ulama fatwa kan? Adalah seorang dalam 1000. Ada. Tapi tidak ada sandaran yang sahih, hatta tidak dimuktamadkan dalam mana-mana masalah. Itu pendapat peribadi ulama itu sendiri. Tapi tidak ada dalil. Sebab tu dalam mana-mana fiqh, hatta dalam mana-mana mazhab, hatta mazhab Syafi'i pun kita belajar ada sunat hayat. Ada baca doa masa salam? Tak ada. Kan? Before salam, itu tempat doa, mahalul doa. Baca doa betul-betul kepada Allah. After kita baca doa dalam sujud, baca doa ketika tasyahud. Dan Nabi tak pernah tinggal. Kok Nabi tak pernah tinggal 4 doa. Allahumma inni a'udzubika min azabi jahannam wa min azabil qabr wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihid dajjal. Pak ni every prayer Nabi tak pernah tinggal. Sebab itu di sisi sebagian para ulama, antaranya Al-Imam Ibnu Al-Arabi Al-Maliki, pengarang kitab tafsir Ahkamul Quran. Ibnu Arabi ni ada 2. Satu Ibnu Arabi As-Sufi, satu lagi Ibnu Arabi Al-Mufassir. Ni ulama besar ahli sunnah lah ya. Dia mewajibkan. Pasal apa dia mewajibkan? Pasal Nabi every time baginda solat, baginda tak pernah tinggal. Bahkan baginda memerintahkan, idza shalla ahadukum falyata'awwas billahi min 4, min adzabil qabri wa min adzabin nar wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatid dajjal. Nabi suruh tu. Asas-asas suruh itu wajib. Jadi dia kata wajib. Dia lah kata wajib, tapi majoriti kata tak wajib. Ya. Tapi dia amat-amat juga lah. Semayang adalah doa.